Tiga ahli parlimen yang menjalani pengawasan dan pemerhatian di rumah mempunyai hak untuk mengundi di Dewan Rakyat seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan Peraturan Parlimen. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan kehadiran mereka mengikut prosedur operasi standard yang ditetapkan termasuk memakai pakaian pelindungan diri PPE sepenuhnya. Jelasnya, hak dan kebenaran diberikan dalam kes tertentu bagi individu yang dikuarantin. PRN Sabah kita benarkan. Tetapi tempat khas tak bercampur orang lain. Mengelakkan pencampuran daripada orang lain. Begitu juga waktu PKP. Bukan PKPB. Bukan PKPP. PKP. Waktu kita tutup seluruh negara kita dan pergerakan langsung tidak dibenarkan ketika itu, keluar rumah pun tak boleh. Apabila timbul kes yang melibatkan kematian misalnya. Kematian bapa, ibu. Ada yang memohon nak pergi ke kubur untuk mengiringi jenazah ke kubur. Kita benarkan. Tetapi dengan syarat memakai full PPE. Memakai PPE. Begitu jugalah dengan sekarang ini, apabila mereka nak menggunakan hak mereka sebagai pengundi, maka kita minta mereka memakai full PPE, PPE sepenuhnya, untuk melindungi ahli parlimen lain daripada dijangkiti kalau mereka itu positif. Tapi setakat ini, selepas swab test pertama, mereka negatif. Beliau mengulas mengenai kebenaran yang diberi kepada Ahli Parlimen Tenggara, Datuk Seri Dr. Adham Baba, Ahli Parlimen Tapah, Datuk Seri M. Saravanan dan Ahli Parlimen Batu, P. Prabhakaran untuk hadir ke Dewan Rakyat.